Okey, perasaan konvo. Okey. Konvo okey. Okey. Okey je. Nah, bayar PTPTN babi. Ah, PTPTN bodoh. Selamat datang ke McDonald's. Awak nak burger? Oh. Ataupun awak nak french fries? Malam abang baru download COC dalam phone abang. Ha? Tahu ada apa? Village abang kena serang. Apa ada nak cakap dekat Donald Trump? Pergi matilah kau. Boleh kamu nyanyi lagu? Hey, boleh saya tepu amai-amai berlalang kupu-kupu. Tepu biar ramai nanti mau pas susu. Susu lemak manis, ah itu saja. Hey, nak dengar lawa tak? Pagi tadi, aku masuk tandas. Aku berak. Lepas tu aku tak flash. Mula-mula. Okay, hari ni saya nak buat satu teka-teki. Okay, jom. Adik, banyak benda-benda apa paling lambat? Skynet. Paling pandang kau. Anak siapa lah ni? Doraemon mimpi masa. Akak makan sayur je? Takkan makan kaki kot? Memang patut mau makan kaki. Apa? Ya Israel datang memanggil jasad terbujur di... Hey Patrick. Apa? Saya nak cakap benda ni, awak nak dengar tak? Cakap lah. Saya tak pakai spender. Tahniah saya ucapkan kepada Nur Sajak. Kenyataannya telah dikeluarkan, dia perempuan. Nak 50. Ha? Aku nak 50. Sakitlah. Kau tak kasi ting ni. Mana lawak kau? Mana? Aku tak jumpa. Mana? Oh, dah jumpa. Sebelum aku sepak muka kau, baik kau jangan cakap. Apa cakap? Ya, fikir lah watak. Watak-watak kat muka. Adik-adik ni minat Datuk Vida ke Ali Syukri eh? Sajat. Betul ni? Ya. Eh, sejuti! Babu, kau tadi lipat baju tak? Sorry abah, saya lupalah. Asal bangang sangat kau ni. Bodoh. Aku dah kata. Exam nak dekat. Bodoh punya orang. Aku haus. Dia minum ilu. Aku nak teh ais. Aku nak minum juga. Ni budak dia. Awak ni pondan ke apa? Saya sebenarnya kunyit. Cu, kenapa kau tak nak makan? Cu, kenapa? Nak mama. Kalau atuk. Tak nak. Nenek macam mana pula? Nak mama. You alone. I just give you. You are my way. Sekarang ni, kenapa adik ni selalu korek hidung? Sebab dia best.
Lama sikit. Boleh ke? Ini semua poyok.